Keputusan STPM 2023 di Johor menyaksikan seramai 171 calon mendapat PNGK 4.0. Keputusan itu menunjukkan peningkatan berbanding tahun 2022. Pencapaian PNGK bagi negeri Johor pada 2.98 turut mengatasi PNGK kebangsaan 2.84. Yang mendapat 5A dalam kelima-lima mata pelajaran yang diambil adalah seramai 10 orang, bertambah bilangannya berbanding pada keputusan STPM 2022 iaitu seramai 5 orang. Manakala bilangan calon yang telah mendapat 4 mata pelajaran dan mendapat 4A dalam keputusan STPM 2023 telah bertambah daripada 151 calon kepada 152 calon.